lagi okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat datang ke MJ TV Mejengok TV tujuan MJTV ini adalah untuk memberi manfaat kepada masyarakat luas sana tentang ilmu pengurusan kewangan secara holistik. Ada yang bertanya siapa MJ ni? <tuh>, kan Mak Jerung ni. Aa, dengar nama Mak Jerung, Mak Jerung, Mak Jerung. Tapi siapa Mak Jerung ni? Salam perkenalan semua. Sebenarnya MJ ni nama sebetul MJ adalah Noriza Muhammad Yusuf. Ataupun nama singkatannya adalah Iza Yusuf ataupun selalu orang panggil Mak Jerung, Mak Jerung, Mak Jerung. Aa, namun yang lebih mesra orang akan panggil MJ. Mak Jerung eh. Jerung ni nampak macam ganas kan? dia cakap, eh MJ ni nampak macam lembut je, <laughs> so korang kena masuk ke kelas MJ barulah nampak kejerungan MJ tu ok, so MJ ni berasal daripada Felda 4, Kota Tinggi Johor, so MJ Allah campak dekat Kuala Lumpur ni, MJ ambil diploma in accounting di Universiti Teknologi Malaysia Cawangan Kuala Lumpur ok, uh, perjalanan tu bermula pada tahun 1997, itulah uh, titik pertama, uh, macam mana MJ terjebak dalam emu urusan kewangan lah tapi dalam bidang perakaunan. So 1997 kalau kita tengok berlakunya recession. Bukan senang eh nak nak belajar pada tahun 1997 tu kerana memang parent MJ ni susah. so my MJ sekolah darjah 2, ayah MJ sekolah sehingga darjah 6. So memang dibesarkan dalam keadaan yang doif. Tahun awal 80-an ketika tak ada water supply, tak ada electric supply. Bila dapat sambung belajar tu kan tahun 1997 tu, Bukan kos akaun ni MJ minat aa, Bukan MJ minat pun Tapi bila orang kampung Orang felda Bila anak dapat sambung belajar ni kan Ada satu orang kata Kegembiraan Untuk ibu ayah yang Dari segi educationnya Tak ada education yang tinggi So MJ ni pun aa, ikut je lah aa, Mak kata pergi je lah Walaupun mak Kena berguluk bergadai uh, Mak kata pergi je sambung belajar So bila MJ masuk uh, belajar tahun 1997 ni Nak minta RM50 pun duit poket bukan satu yang mudah bagi MJ uh, Kerana kita memang tahu MJ memang tahu mak ayah memang tak ada duit Jadinya MJ ni macam uh, teruskan je lah belajar Teruskan belajar sampai habis Walaupun dalam keadaan yang seberkekurangan Okay so bila habis diploma tu MJ pun uh, nak sambung degree Semestinya memang mak tak ada duit. Ha, jadinya MJ mengambil keputusan tak sambung belajar dan MJ berniat pada ketika itu nak sambung secara part time kalau sekiranya MJ dah dapat menjana pendapatan dengan qualification diploma dalam perakaunan. Okay, so bila MJ practical di satu syarikat ni, Apex Communications yang berhad satu syarikat IT company swasta. Lepas sampai practical tu dia terus ambil MJ bekerja dengan gaji RM1200. <laughs> so pada ketika itu bila gaji RM1200 pada tahun tahun 2000 bila realitinya hidup di Kuala Lumpur ni kan bukan senang nak bayar sewa rumah nak transportation pergi ke kerja duit makan nak duit telefon untuk communication kan lepas tu uh, nak bagi mak ayah duit allowance di kampung bila gaji 1200 kenyataannya memang tak cukup Okey bila tak cukup tu MJ melihat kepada transaksi realitinya MJ bagi mak 100 ayah 100 MJ ni tadi MJ bagi tahu kan MJ hidup dalam keadaan daif tahun awal 80-an memang zaman tu nak makan pun tak cukup duit MJ meminjam wakil kepada mak pergi meminjam dekat jiran pinjam beras untuk makan. So jadinya bila MJ dah kerja macam ish aku dah kerja ni tetap juga tak cukup. Uh, tetap juga bila tak cukup tu, sampai satu tahap, uh, mak MJ cakap, uh, Kak Ngah, mak nak renovate toilet rumah tu, tapi duit tak cukup. Uh, tak cukup berapa mak? RM6,000. MJ kata, dah lah gaji RM1,200, nak survive pun tak cukup, terpaksa nak meminjam ke untuk dapatkan RM6,000 ni? Uh, tapi kita nak hampakan mak ayah kita untuk siapkan toilet rumah tu kan bayangkan daripada MJ belum bekerja tu memang rumah tu satu bilik rumah yang zoe toilet lama kelamaan rosak nak betulkan toilet pun tak ada duit ha. so MJ terpaksa meminjam that's the turning point MJ rasa macam ish aku dulu masa sebelum bekerja aku belajar meminjam bila dah masuk universiti pun meminjam bila dah habis belajar pun tetap kena meminjam so MJ rasa macam eh tak boleh jadi ini tu yang menjadi turning point MJ mencari multiple source of income. Nak menambah pendapatan untuk survive. Nak menambah pendapatan untuk meneruskan kelangsungan hidup. Uh, tapi pada ketika itu, bila tidak tak nak menghampakan mak ayah MJ ni, MJ pinjam bos MJ RM6,000 dengan perjanjian bayar bulan-bulan selama 30 bulan. 30 bulan ni 2 tahun setengah. Uh, sebulan kena bayar 200 ringgit That's the turning point MJ rasa ya Allah Sudah-sudahlah MJ Dulu waktu kecil meminjam Dah masuk universiti pun meminjam Bila dah habis universiti Diploma Nak sambung ijazah tak ada duit Bekerja pun tetap konsep meminjam tu. Sampai bila budaya meminjam ni aa, diterapkan dalam mindset MJ ni. Tu yang menjadi turning point MJ mencari multiple source of income. Okay, aa, so apa MJ buat? Hmm, apa MJ buat MJ jual tudung jual handphone MJ jual kain ela MJ jual produk untuk jimatkan uh, minyak kereta MJ join multi level marketing MJ jual join Mway Cosway Julian uh, Anemit apa-apa perniagaan yang modal rendah tu MJ akan jual dan ha, apa yang MJ tambah satu lagi sumber pendapatan adalah dengan modal RM40 menjadi ejen insurans pada ketika itu pada tahun 2001 MJ ambil lesen untuk menjadi seorang ejen insurans. Nah ha, dulu bukan MJ jadi ejen takaful eh MJ menjadi ejen insurans. Itu antaranya turning point yang MJ start menceburkan diri MJ dalam bidang kewangan ni iaitu menjadi ejen insurans. MJ ambil diploma in accounting lepas tu menjadi ejen insurans. Okey. So nanti MJ akan teruskan ber dalam May Jengok TV, apa yang berlaku selepas MJ buat Multiple Source of Income tadi.